Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube Shapiro Reza. Hari ni kita kami Omid Tibin lagi. Macam biasa. Mari kita dalam video lah. Don't forget to subscribe. Bang. Apa yang kena? Apa yang kena? Kena lah. Ha? Abang ni. Eh, dah ai. Bukan biasa-biasa ah. Esok ni abang stream lah. Mana? Malang kan ai. Dia malam pagi dah bang. Malam boleh pagi pun boleh. Gigi batang eh. Bang. Hmm. Makan... Ha? Tadi makan apa? Eh? Oi, tadi makan Maggi lah. Dua paket ke tiga paket? Satu lah, kenyang lah. Alah, abang dah makan. Macam ni tekan nama siapa? Nama saya? Syafiq Reza. Dekat ni kan member saya ni, cakap. Kita akan tengok abang. Yo, hai. Ah, okay dah. Ada yang cakap kacau lah abang ni. Terima kasih. Abang ni memang kacau. Ha, dengan streamer kau, oi. Macam tak kacau bang, kita tak abang kacau bang. Aku tak kacau pun macam orang ni enggak, pasal biasa lah. Okay, mantap. Boleh follow ke saya bang? Boleh. Ya. Yeah. Bawa bang. Tak buat apa-apa pun tengok awak je. Saya pun tak buat apa-apa, santai-santai abang. Awak tidur mana? Penang bang. Tak macam Penang pun? Eh memanglah, takkan cakap bahasa utara. Sekarang tak faham. Dia faham je orang utara tu. Boleh lah ya, dia tak sini. Tak nak hal lah. Okay, boleh cakap lah eh. Hal lah macam tidur orang ni. Tak ngantuk ni, tak nak tidur, aku pun tak ngantuk ni. Mesti bunyi lagi lah. Biasa kalau kahwin nak tidur orang ni. Oh, eh, aku belum kahwin ni, muda eh. Muda lagi aku, sabar-sabar. Tadi dah kahwin, tidur awal lah. Haa, kahwin of course tidur awal. Tak lewat lah. Mantap lah. Ada apa-apa nak tanya lagi tak? Hai, tak tahu lah. Bang, jangan kerja lah. Ya? Yeah. Jangan kerja. Apa? Kerja. Nak cakap kerja? Tak, abang tengah kerja lah. Apa? Kerja. Kerjalah. Oi, mantap abang. Kerja apa? Kerja apa? Ha. Rela, oi, steady bang, mantap bang. Terima kasih jadi bahasa hadapan bang. Thank you bang. Okay. Awak tak kerja? Eh dah, saya tersantai bang. Malam awak kerja apa bang? Kerja esok bang. Ya bang? Tak kerja. Okay. Mantap lah. Tu mantap kali bang. Orang mana ni? Saya dah. Tipu. Oi, gak bisa bahasa Inggeris. Mantap lah. Okay bang. Okay bang, mantap kali bang. Hey, sampai sini saja Omid TV aku. Don't forget to subscribe my YouTube channel and follow my Instagram Shapiq_Reza. Jumpa dalam next video. Palau takde.